Aduh. Hello there. Apa yang menyuruh-nyuruh kat situ tu? Dia ingat Cik Man tak tahu ke apa? Mak, Cik Man satu kali. Oh, tu. Apa kita nak main ni, ha? Oh. Bang. Vale. Cau atas, masukin bawah. SP mid, Tigre mid. Okey, so saya support bawah lah. Kalau saya support bawah, rugilah saya main Vale. Kan? Bang. Apa benda dia ni? Ini yang saya patut main ni. Oh, shit. Saya harap korang semua sabar. Saya tak habis cakap lagi. Ini hero sebenarnya kuat, geng. Hero ni kuat. Sehari kalau tak terus memang tak boleh eh. Benda yang kena cakap ni. Kentut muka kau nanti. Dan di sini lah bermulanya, geng. Walaupun saya baru first time bermain Zaz, tapi saya akan cuba macam mana orang buat. Macam mana ya. Relax. Baru thank you Ilham, Ampuan, thank you 100 donation. Apa yang saya buat item ni? Saya lupa lah item saya apa. Aduh, sorry bos. Tembak dah. Tembak. Baru tahu. Sebab gangster kat sini eh. Tembak. Kita main ni. Aduh, baru saya main retry tadi dah betul lah. Kenapa saya pula enteng ni? Ada belacannya dia. Tak apa. Baik. Macam mana yang boleh setengah? Saya yang tank, dia pula yang terseksa. Gila betul dia ni. Dia tertipu. Terkena dia. First blood kan. Hero ni kuat tak, geng? Macam mana kau kata kuat? Saya dapat first blood tau. Dia kena kencing macam tu je. Kena dapat ketam macam pasal. Meanwhile. Aduh, mati sikit. Lihat sini. Retail lah ni. Kau apa kau buat kat situ? Kita patut ambil ketam tadi. Yang pergi masa tower buat apa? Oh, saya tak tahu, geng. Dia mengajuk. Bukan saya. Saya tak buat. Saya main macam biasa je. Saya tak kacau orang. Tak tahu. Tembak lagi. Wah, gila lah. Uranus kalah 1v1 dengan si Zaz ni. Serius lah bos. Gila, rupa lo. Jep. Dia bawa pergi. Dia nak bergaduh siapa sendiri ke? Apa ke? Saya tak tahu, geng. Mereka bergaduh, geng. Saya tak tahu apa sebabnya. Saya tak tahu. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Bukan salah saya. Kenapa dia tak keluar hammer pula ni? Ayuh. Tak tahu. Mereka bergaduh. Itulah.
Tapi tak apa. Santai ke, santai ke. Saya akan carry team ni. Walaupun dia nak bergaduh ke apa ke, lantar orang. Kita tahu dulu eh. Thank you Chun Chun Anastar donation. Wah, kenapa kau duduk luar? Eh, tak tahu sekali lah. Aduh, menyengit pula dah. Ha, attack dia. Ah! Ke mana tu? Aduh, tak betul lah ni. Bulu, bagus. Tiba-tiba dia datang tanpa sebab. Baru dia tahu. Cabut, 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 cabut. Dulu ini hidup main hero favorite saya ke? Tak tipu ke? Sumpah. Hero kesukaan saya. Alamak. Pam. Lagi? Aduh, lupa nak tekan segi satu. Inspire. Patut attack saya macam siput. Hei, gila OP juga sebenarnya Zen ni kan. Walaupun saya first time main. Memang jabu betul saya main. Tak nak ubat lah bos. Thank you Syami. Ten star donation. Great feed. Aduh, dia merajuk lah. Macam mana lah. Takkan lagi nangis bos. Jangan begitu. Let's do this boys. Tau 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 tau. Aduh lajunya. Tak dapat kejur eh. Aduh sipo sih. Tak bergerak patutlah orang jalan sambil bergerak bos. Dia boleh duduk setempat je. Hey. Thank you Aisyah 100 star donation. Okay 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 okay. Tolong! Tower! Attack dia! Kau pergi attack tower buat apa? Haa, itu macam lah. Attack dia, attack dia. Tau, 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 tau. Gila! Unstoppable! OP gila! Bye, have a great day. Aduh! Hello there. Ah! Apa yang menyuruh-menyuruh kat situ tu? Dia ingat Cik Man tak tahu ke apa? Mak, Cik Man satu kali. Oh, tu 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 tu. Yelah tu. Yelah ni. Okay, habis please, lah. Habis no. Tu. Oh, shit. Wow, gila bos tanpa menggunakan ulti meletup terus. Gila lah Zazat Robot. Power betul. Okay, okay, go. Go, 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 go. Remar dia. Remar dia. Serius, serius. Sumpah, bos. Remar dia, bos. Ah, penipu. Penipu. Mana kau, Chow? Kata nak rembat dia. Aduh, tak dapat pun badan. Ah, apa pula ni? Ah, dia tak bersalah tau. Eh, Zaz ni alien je. Bagilah peluang sikit, bos. Aduh, jump, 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 jump. Sini, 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 sini. Come, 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 come. Bye, have a great time. Macam tu je dengan lah. Stand dia, stand dia, stand dia. Ay! Ah, tu, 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 tu. Tembak, tembak. Tu, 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 tu. Ay! Penipu, macam tu je dia lari, bos. Tembak dia, tembak dia. Tu, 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 tu. Macam tak rasa je arti dia ni. Ay, tembak orang yang pakai bukan main OP. Tembak saya pakai macam... Lemah betul. Eh, tak, tak, tak. Eh, kuat dia, kuat, kuat, kuat. Cuma tadi, diorang boleh lari kan? Siap, siap. Posisi ni kita salah tadi. Tapi hero ni memang kuat ke? Ha! Tembak dia! Tak, tak, tak! Woi! Penipu! Aik!
Boleh freeze ke dalam tu? Datang lagi seorang lagi. Oh, gila saya pakai. Pakai tai Zaz eh? Dapat kill terus. Gila tak ada ubat lah. Masuk, tembak. Oh, no, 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 no. Yeah, lagi, lagi, lagi. Go, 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 go. Ay, macam tu je. Bye, have a great time. Ay, the lintas macam tu je. Habis aku. Ini semua kau punya pasal lah ni. Hello? Kau pergi mana? Excuse me. Where is... Weh, saya kena tipu dengan anak buah saya sendiri. Serius, ada tipu tu mana? Apa lacan betul si siput ni? Enemy tu kat belah kanan yang dia pergi 12 sini buat apa? Tembak dia, buah tembak salah orang tu. Ha, ha, ha. Nice, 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 nice. Jangan tembak dia. Tembak orang lain. Tembak orang lain. Sakit, bos. Penipu punya. Weh, siput. Weh, attack orang lain boleh tak? Aduh, punya banyak hero perubah kat situ yang kita kebal juga nak ditembaknya. Apa ke benda? Rasa siput saya ditak sekolah ke apa dia ni? Apa dia belacannya? Saya punya siput ni. Gila kalau dia punya pilot dia pergi sekolah tinggi-tinggi. Siputnya tak pergi sekolah. Macam mana kita nak aim attack orang ni? Serius lah kita kalah, jangan! Saya akan pertahankan tahu ni. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Lusur, lusur, lusur. Come on, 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 come on. Siput tak sekolah! Aduh! Good! Tak, last. Saya tak nak pick dia. Punca betul lah si siput ni. Kira-kira si siput ni lah masalah betul lah dia ni. Aduh, si siput! Walaupun Sipo tak sekolah lagi, tapi gameplay saya begitu menarik sampai dapat MVP, bos. Check man tu kali. Aduh, si Sipo ni pun satu lah pergi. Saya dah tukar target tu tadi. Saya dah tukar target tau. Tapi kenapa dia tak berubah? Dia macam tu je.